Mengembara ke Sepanyol seperti menyelak lembaran kitab-kitab sejarah purba. Setiap lembaran yang diselak bakal terpacul monumen dan artifak sejarahnya tersendiri. Dari Empayar Visigoth berganti Andalusia, kemudian terus kepada Castilla. Naratif sejarahnya jelas, pentasnya ialah keindahan gunung ganang dan lembah di Sepanyol. Jatuh hati dengan Turkish Airlines. Kali ini, kami terbang lagi dengan penerbangan Turkiye ini. Jika ditanya, apakah kehebatan penerbangan ini? Mungkin pelbagai jawapan boleh diberi. Pada kami, yang terhebat ialah hentian transitnya, iaitu kota cantik yang menjadi titik tembung budaya Eropah dan Asia, iaitu Istanbul. Untuk travelog Spain, kita masih memilih lagi Turkish Airlines, dan kali ini kita merasakan pengalaman menaiki penerbangan business class Turkish Airlines. Perjalanan selesa, boleh tidur, flat bed, makan. Masalah makan ialah kita tak boleh makan, tapi nampak sedap. Stresnya adalah kita kena berpuasa. Tak apa, kita turun, ada lounge dia, dan lounge dia adalah antara lounge yang terbesar dan paling agam sekali lah. Alhamdulillah berbuka puasa di Turkish Airlines Lounge. Oi, lega betul. First time dalam hidup berbuka puasa di luar negara. Dia tengok golongan-golongan yang tak berapa lapar. Dengan meja sebelah jiran kita, nasi dah ada, mi dah ada, daging dah ada, kek dah ada. Dia je tak ada. Dia pergi ambil makan lagi. Tak tahu apa yang dia tak kenyang sangat, tak pasti sangat ni. Dia jangan panggil nasi kuda, kita panggil nasi cili. Dah kenyang lepas buka puasa. Yan yang last keluar daripada tandas. Dia makan sikit tapi banyak yang keluar. Samping pun tak tempat pakai. Tengok samping tak pakai. Saya cek semua orang dah keluar ke belum. Shibli dah sampai luar dah. Dia tak sabar betul nak sampai Barcelona. Jom bergerak ke Barcelona. Kalau bercerita tentang Barcelona, latar ini adalah latar kebiasaan dan juga mercu tanda yang menggambarkan Sepanyol. La Sagrada Familia telah menghampiri 200 tahun, masih lagi under construction. Kat sini dah ada ni cherry blossom dah fall dekat bawah. Nampak tu? Ya Allah, cantiknya. Belum start lagi naik bas lagi kan. Tempat dah menarik dah, kita dah sampai kat depan ni. Dah tak banyak tempat lah kita boleh ambil gambar kat sini. Kami hanya ada sehari penuh sahaja di Barcelona. Cara terbaik untuk melihat keseluruhan kota raya ini ialah dengan menaiki bas hop on hop off. Dengan tambang sekitar €30 sahaja seorang,
selama seharian penuh memang memuaskan hati. Bandar Barcelona ni sebenarnya kalau kita nak travel memang tak perlukan kereta. Cukup dengan metro ada, kaki ada, basikal boleh, dan Uber pun agak senang. Good place. Saya rasa hari ni saya boleh dapat 10,000 langkah kot minimum. Sayur ni dia boleh ni, buat ulam ni pucuk. Cannabis. Kami berhenti di dataran Catalunya dan sengaja berjalan kaki di sekitarnya. Memang klasik bandaraya Barcelona di sudut Catalunya. Kami habiskan waktu sepetang itu dengan mengambil foto-foto jalanan yang cantik. Jika bukanlah pada bulan puasa, pasti banyak hentian kopi yang akan kami singgahi. Yang ini Shibli Yang ni bukan yang macam tadi, yang SN nampak kan? Dekat sebelah depan tu sedikit saja daripada orang yang bersujud ni, bukan bersujud ni. Tak tahu apa gaya dia ni, macam gaya bebas. Ni Shibli. Dia tak pegang cup, dia pegang phone. Yang ini Shibli. Dia tak tengok, dia terduduk atas tai. Selepas kota Barcelona, kami menaiki kereta api laju terus ke Madrid dengan hentian sebentar di kota Zaragoza. Sekarang ni kita tengah bergerak dalam kelajuan 200 km/h. Tapi train ni tak bising. Walaupun bergerak laju, tapi tiada bunyi bising, sangat selesa. Bulan-bulan puasa ni bolehlah rehat dan relax sikit. Dalam 1.5 jam kita dah berada dalam train. Sekarang ni kita sudah berada di Zaragoza. Lepas ni baru kita akan bergerak ke Madrid dalam lagi setengah jam. Agak tenang juga di Madrid, tak ramai pejalan kaki. Baru pukul 8 pagi dan kita jalan di kawasan yang agak hotspot untuk pelancong-pelancong di Madrid. Palestine. Different. Respect. Bila jalan-jalan dekat Madrid ni, kita sentiasa nampak benda-benda baru, benda yang unik. Sebab tu kita sikit-sikit ambil gambar. Ni tempat yang kita nak pergi ni tak adalah jauh sangat, dekat je lagi. Tetapi dah banyak kali ambil gambar. Ini behind the scene untuk ambil gambar. Pasal kita tak ada model yang kacak. 3. Model yang kacak pun tinggi tak cukup. Kurang. Kita pakai model yang ada cukup tinggi walaupun muka pecah-pecah sikit. Part-time model ni. Boleh lah. Macam Michael Jackson. Ini Sunday market yang terbesar di Madrid. Kita boleh pilih barang-barang yang bajet yang ada dekat sini. Dia memang macam pasar malam tetapi siang. Panjang sebenarnya jajaran pasar minggu di Madrid ini. Kami menghabiskan masa mencuci mata melihat barang-barang kulit berkualiti tinggi di Sepanyol tetapi dijual pada harga pasar malam. Kemudian kami berjumpa dengan pemandu sejarah Islam di Madrid untuk satu perjalanan sejarah di sekitar kota ini. Madrid ini sendiri adalah hasil tangan daripada pembangunan yang dibuat oleh kerajaan Islam pada ketika itu. Daripada tidak ada apa-apa menjadi satu kota pertahanan, Toledo, kota utama Islam pada ketika itu. Apa yang kita nak buat sekarang ni adalah kita nak trace semula sesuatu yang telah dipadamkan. Apabila Islam jatuh dan kemudian diambil alih oleh kerajaan Kristian yang bertahan sehingga ke hari ini, telah berlaku pelbagai transisi untuk memadamkan sejarah Islam dan diambil terus daripada sejarah Visigoth dan terus bersambung kepada Kristian. So interesting sejarahnya. Waktu zaman Muslim memegang tempat ini, yang beragama Kristian dibenarkan hidup seperti biasa, cuma perlu bayar cukai lebih tinggi, tidak ada paksaan untuk menukar agama. Tapi ketika Madrid dipegang oleh Katolik, di mana semua warga Muslim terpaksa menukar agama
Jika tidak, mereka dihalau keluar. Tapi mereka praktis Islam secara sembunyi. Walaupun di luar mereka nama praktis Islam tu, culture Islam tu sendiri tak boleh ditunjukkan, tapi mereka praktis dalam senyap-senyap. Perjalanan ini unik kerana perjalanan meniti sejarah yang dah tidak dijumpai lagi kesan-kesannya. Yang kita boleh lihat hanyalah sedikit kesan-kesan yang boleh diceritakan sahaja tanpa monumen yang absah. Jaga Melayu di tanah Madrid, mengembalikan kegemilangan Melayu. Kemelayuan. Mamak, kemamakan tengok. Singapura kalau pergi tarawih banyak pakai gini je. Pakai baju Red Nation. Oh ni ya Allah. Halal semua tu Kuzu Pizzola. Kita nak tunjuk ni dengan geng-geng Turki ni. Terima kasih Tourism Spain. Manja kita makan Kuzu Pizzola. Ya Allah, Habibullah, Masya Allah. Madrid ni bukan kita saja makan apa yang biasa kebab-kebab biryani je. Kini kita dapat the whole grill talam. Platter. Grill platter. Kita ada kambing, ayam, kambing. Puas lah, bawa orang makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabana. Amin. Jarang nampak Sufian baca doa. Nampaknya memang kebulu sangat tu. Kebulu sangat tu. Sekarang kita buka puasa. Sekarang ni kita nak pergi ke masjid, rasa pengalaman bertarawih di Grand. Cakap pun dah tersangkut dah. Nafas tu disebabkan oleh makanan tadi tu dah memenuhi perut. Jadi tak boleh nak keluar dah. Kita kena exercise sikit, jalan sikit depan ni, baru naik Uber. Cepat. Selepas penguasaan Castilla ke atas Andalusia, Islam telah pun diharamkan sama sekali di bumi Sepanyol. Hari ini, perasaan untuk dapat bersolat tarawih di kota Madrid ini seperti satu pengalaman yang sangat berharga. Syukurlah, di Sepanyol kini, orang Islam tidak perlu menyembunyikan lagi keislaman mereka. Kita explore city kita bukan secara berjalan kaki seperti di Madrid, tetapi kita berkenderaan. Just nak cari tempat yang agak sesuai untuk kita nak fly drone supaya kita boleh belanja you all semua majestic view Kota Toledo. Dia memang macam kota lama, betul-betul klasik. Kita nampak dia punya seni bina ni antara percampuran ciri-ciri Visigoth dan juga Kristian dan ciri-ciri Islam yang pernah bertapak di sini, yang menjadi kota penting dalam sejarah penguasaan di Sepanyol. Sama ada kerajaan Islam dan kerajaan Kristian juga, Toledo sangat penting. Inilah pemandangan kota Toledo, kota yang dilindungi oleh kota Madrid. Kita dah sampai di Toledo untuk kita nak shoot drone pemandangan kota lama Toledo. Satu perkampungan medieval. Daripada sebelah sana tengok sampai tu istana atas bukit. Dan di sini signaturenya adalah ini, kawasan yang mempunyai vibe rainfall, tetapi ini adalah tambakan artificial yang dibuat oleh ketamadunan sebelum ini. Kelihatan seperti satu empangan dan kemudian kalau kita lihat sekarang ni dia berjeram dekat sebelah rumah. Antara yang membezakan antara kubu Muslim dengan kubu Kristian adalah kubu Kristian berbentuk bulat, tapi kalau kata kubu Muslim dia berbentuk square. Kata-kata sejarawan dahulu, jika mahu menakluki Sepanyol, takluki dahulu kota Toledo.
Wah, cantik tempat ni, majestic. Nama dia The Grand Priority of St. John of Jerusalem. Ni apa pula nama dia ni? Ada 7 kincir angin berwarna putih yang bentuknya memang unik, hanya di tempat ini saja begini. Windmill ni masih lagi berfungsi. So kalau nak pasang nanti dia akan letak kain lah. Bagus saja letak tempat ni kat sini sebab memang berangin pun. Anginnya sejuk. Power tak? Windbreaker ni. Ha, dia tutup. Tak dia berakhir. Kita tengok sebab apa dia buat windmill kat sini. Sebabnya memang luar angin. Dia punya rumput tu berkibar-kibar. Kita keluar sekejap je dah rasa macam kat Iceland lah, sebenarnya sejuk lah. Semua lemah ni. Makan paling banyak, sejuk pun takut. Cuba. View memang cantik. Fotografi memang Instagramable place. Tapi memang pastikan naik ni pakai windbreaker lah. Gila memang punya angin ni tak boleh buat bincang. Jadi kita nak menuju ke Beda. Sekarang kita berada di Museum Olive Oil untuk kita lihat macam mana pembuatan olive oil daripada farmer. Daripada dikumpulkan, mesti kena dikisar menggunakan keldai. Bila dia penat, dia tidur ataupun dia tergolek. Dan kemudian sampai output dia disaring dan dibotolkan dalam tempayan-tempayan untuk kegunaan. Sekarang ni kita nak proses merasa olive oil, tapi tak nak makan. Kita akan merasa dengan hidung. Seperti kalau nak panaskan ni, biar menyanyi sekali. Hai, selamat hari raya kami semua ucapkan. So let's see, we have green grass, more things. Ini bau grass, bau rumput. In an olive oil, will be connected with. Ada bau kesegaran rumput di sini. Dan let me see. Green grass is a yes. Yes. Tomato, some apple. Apple? Ya. Yeah. Hari ni baru kita tahu perbezaan olive oil yang pokok. Patut dulu saya beli olive oil, saya masak asal bau tengik. Punya itu adalah yang daripada hampas dia punya. Orang tak gunakan olive oil untuk memasak, orang gunakan untuk dressing saja. Yang guna untuk masak tu masak untuk olio-olio? Saya peminat sejati olio-olio. Okey, hari ni ada orang nak masak. Experience groundbreaking lah, groundbreaking memang sangat best experience. Olive oil di Spain, di Giant ni kan, yang high first in the world kan. Kita mesti rasa dekat sini bila dah sampai tempat ni. Sekian. Dah berangin. So dia sampai kau berangin, tak boleh shoot. Bye. Okey, tak jauh dah. 4 km 6 minit lagi, satu lagu lagi. Jadi kita sedang mula masuk di kawasan perkampungan ni. Rumah ladang yang dikelilingi oleh ladang pepohon zaitun. Sampai dah, itu dia rumah agam di tengah ladang olive. Shibli. Okay. Hola. Saiful. Supian. Shibli, Saiful, Supian. Yes. Is there another S here? No. Ash. Bali. Yes, kind of Bali. Bali under the sea. You can have a little look up here and then we'll go inside. Look at that. Tempat penginapan kita ni menawarkan satu yang sangat-sangat menarik. Pemandangan yang indah. Tengok olive oil pula. Pokok olive. Pokok olive yang ada kat sini. Aman yang cukup luas. Belah sana tu
tanah dia, kita boleh explore. Sewa Airbnb tapi dah rasa macam duduk istana dah. Semua tempat ada. Dengan snooker pun boleh. Unlimited. Awesome. Sekarang ni tengah tunggu SN sebelum kita akan pergi meronda-ronda. Ini dia view of Ronda. Wah. Okey, sekarang kita berada di Ronda. Ronda ni satu town di atas canyon bandar yang terbelah dua. Satunya old town, satu town yang baru. Jembatan ini yang link the two towns together. Sungai ini airnya datang daripada glacier dan inilah dinamakan El Gorge. Ni. Itu dia dinner with this view. Ni asalnya adalah sebuah istana tapi dijadikan hotel dan inilah hotel yang mempunyai pemandangan yang terbaik di Ronda. Secret spot, okay? Secret spot. Tapi buat masa ni restoran ni tempat dekat luar ni dia tutup sebab Ramadan. Bukan. Ha? Sebab fasting bukan? Bukan. Sebab angin terlalu kuat, jadi dia akan mengganggu ni. Piring-piring semua akan terbang. Jadi bila angin tak kuat barulah dibuka ni. Tapi memang view memang cantik, majestic. Gila. Ini kat situ tadi. Ya, kita kat situ. Selepas puas berjalan di bahagian atas kota Ronda, kami turun pula ke bahagian lembah yang ditunggul oleh Canyon Ronda. Rupanya, lembah ini adalah sudut pandang terbaik untuk melihat Ronda pada pandangan yang paling majestik. Guys, dia punya pemandangan dia memang majestic daripada sini. Kalau pergi dengan vacation, memang kita bawa pergi tempat-tempat rare macam ni. Ni spot yang bukan tempat yang biasa-biasa orang pergi. Nak masuk sini pun kena lalu tepi rumah orang. Tapi kita boleh dapat view yang paling majestic sekali lah. Kalau kita tengok sini, ambil gambar, jadi postcard. Memang rare. Teknik fotografi yang kita pakai kat sini, kalau kita nak ambil gambar atas gunung, kita kena ambil daripada bawah. Kalau kita daripada atas, kita ambil ke bawah tu. Kita nak nampak pemandangan ke bawah daripada Kota Ronda yang hari tu kita naik kat jambatan atas tu. Kalau nak ambil gambar daripada jauh, kita tengok daripada lokasi kita dekat map dan kemudian baru kita locatekan tempat mana attraction yang kita nak tadi tu. Kita ada Shiblio Oglio, Harono dan Sufiano. Tiga-tiga pakai baju yang berlainan. Kalau ni color hijau, color coklat dan color kelabu. Jadi sekarang ni kita sedang memakai baju keluaran terbaru Rare Nation, kain 200 GSM polyester plus cotton. Walaupun tebal tetapi berangin dan menyejukkan. Sesuai dipakai dengan cuaca Malaysia dan juga cuaca di luar negara. Bos, dapatkan segera di Shopee. Inilah dia gaya-gaya Shibli dan juga Captain Aaron untuk mendapatkan shot-shot yang magnificent. Inilah pengorbanan di sebalik tabir. Bayangkan kita sebagai seorang pengembara dahulu kala berada di sini melihat Kota Ronda ini
memang terasa majestik dan seolah-olah berada di awang-awangan. Inilah Kota Ronda, kota romantis. Setiap yang hadir di sini akan terpesona. Di sana hanya menanti. Okay, bye. Kita dekat Sentinel. Kampung dia seragam, warna putih-putih je kan. Jadi kita tengah melihatlah keseragaman tu cantik. Tidaklah ada satu track back yang penting, yang signifikan, tetapi dia satu kebudayaan yang menarik. Atas ni masih lagi ada Kubu Pertahanan Arab Andalusia. Inilah Sentinel de las Bodegas yang menjadi permata tersembunyi negara Sepanyol ini. Kampung tetapi dengan keseragaman dinding berwarna putih di atas bukit menjadi satu keunikan yang membuatkan tempat ini benar-benar satu destinasi yang rare. Di antara batu ini dibina kedai dan batu ini dijadikan siling secara organik. Memang menarik. Dia kena datang sini baru kita jumpa benda yang tersembunyi tadi tu. Dan datang dengan rare. Yang committed dalam menyelongkar hidden gem. Siapa lagi selain daripada rare? Ada people followers. untung dia SN tak bayar SN pun. Sebagai selebriti, jurugambar selebriti, saya cuba dengan sunglass ni. Saya harap orang tak kenal, tapi rupanya orang kenal juga. Poyo tak? Kalau pergi Granada, memang orang akan pergi ke Alhambra. Ini adalah kota terakhir yang dipertahankan oleh kerajaan Islam di Granada apabila Emir Muhammad XII menyerahkan Emirates kerajaan Islam Andalusia ini kepada Ratu Isabella. Maknanya berakhirnya pemerintahan Islam lebih daripada 700 tahun di Sepanyol. Selepas daripada itu, Sepanyol di bawah Castilla sehingga sekarang. Kita boleh nampak pertembungan dua budaya, dua agama, antara Arab dengan Spanish, antara Islam dengan Kristian. Di samping itu kita tengok dia punya ukiran-ukiran di sepenuh dinding yang ada ni dengan ukiran-ukiran Islamik punya architecture. Memang cantik sekali. Kalau dalam Quran tu dia ada cerita tentang taman-taman, kebun-kebun, pokok-pokok yang berbuah. Jadi mereka merealisasikannya dengan buat ni dekat dalam istana. More, Papà talento, tak faham tadi. tu bevi, Tu tu camminare, suka. tu de milong, Okey, dia tengah de una casa, presa meramal. buena, amore, mucha felicidad, muy Okay. guapo Thank you. No, pero no me da nada. Tak faham lah dia cakap apa. Okey. Daripada awal no money. Lepas tu dia bagi doa-doa, tak tahulah dia telik-telik nasib. Dia cakap saya kacak, ada isteri cantik, macam-macam lah. Dah tahu dah trik. Kita belum sampai lagi dekat tempat destinasi kita. Lagi 10 minit Sierra Nevada ni. Baru dekat mountain pass je. View dah cantik, dah sejuk. Buatkan tak sabar ni nak pergi ni. Cepat sikit cik, cepat sikit cik. Sabar. Sesungguhnya orang yang beriman itu sifatnya sabar. Dah tak nampak macam rupa awan. Awan semua dah tak ada, langit semua dah tak ada. Kita sudah berada dalam syurga. We are in the clouds. Kita sedang menjejak awan. Itulah penjejak awan. Bestnya. Aduh, geram betul. Macam biasa, tempat cantik, berhenti. Tempat cantik, berhenti. Berhenti, tempat cantik. Berhenti, tempat cantik. This is Raycation Style. Mari kita tengok puncak gunung bersalji telah kita temui.
Perjalanan ke Sierra Nevada juga sudah cantik dan terlihat dari jauh. Itu dia Sierra Nevada. Kalau kita nak naik ni sledge, kita kena ke kanan sini, sebelah kanan. Tapi kalau kita nak naik yang tubing donat tu, kita kena jalan sebelah kiri dan naik di sebelah sana. Pada waktu ini, Cordoba sedang hiruk pikuk kerana Holy Week dan akan berlaku procession Semana Santa yang akan mengambil ruang di kebanyakan kawasan kota Cordoba. Okay, kalau tengok yang poster-poster yang dinaikkan sini dan juga nampak balcony-balcony itu, ini adalah perayaan Holy Week yang sedang berlangsung sekarang. Cuma processionnya saja kita tak tahu bila. Tapi kalau tengok macam mereka ni perayaan Semana Santa. Okey, kami sekarang berada di Roman Bridge di Cordoba yang dibina oleh Roman sebelum Islam masuk di Cordoba lagi. Dan kalau tengok cuaca di Cordoba hari ni, hujan dan juga sejuk. Walaupun dengan cuaca yang sejuk, ramai juga orang yang datang untuk melihat the significance of the bridge. Kalau anda peminat Game of Thrones, ada di feature dalam cerita tu, tapi dia tambah sikit lah adegan CGI tu nak nampakkan medieval yang ada di dalam cerita tersebut, dan menampakkan seni bina architecture Greek yang besar kota dia. Ini dia Masjid Cordoba yang sebelum ini menjadi nukleus pembangunan Islam seluruh dunia. Masih lagi kita boleh lihat ciri-ciri masjid dengan seni bina Moorish masih lagi utuh di sini, dan ada sebahagian yang telah pun dirosakkan tetapi dibina semula atas tujuan turism. Tidak lagi digunakan untuk solat, telah pun ditukar fungsinya menjadi monumen sejarah dan juga gereja. Kita ambil pelajaran dari apa yang pernah berlaku, kejatuhan dan juga kegemilangan kerana apa yang dilihat di Malaysia pada waktu ini juga sebenarnya sesuatu yang perlu difikir-fikirkan. Kata pepatah, terbakar rumah nampak asapnya, terbakar hati siapa yang tahu. Sibli Yo Walia Dari Cordoba, Sepanyol. Okay, kita sekarang berada di ladang gandum, tempat ladang Coco Crunch. Ladang gandum dan jatuh coklat, jadilah Coco Crunch. Seluas mata memandang. Inilah dia, kita travel kat Spain. Kalau cara vacation, kita boleh berhenti dekat tepi-tepi ni. Kita enjoy, chill saja. Tengok dekat ladang gandum. Ladang gandum dah, ladang olive dah. Ini baru rare. Pengorbanan kita kena menyangkut kat sini. Sementara tunggu dia buat meme. Tengok, dia siap suruh tunduk lagi. Tengok tu, inilah nasib kita sebagai content creator. I wonder how, I wonder why. Yesterday is just a blue sky. All that I can see, just a little lemon tree. Wonder, I wonder how. Wonder coffee.
Wonder how, I wonder why. Saya dalam vlog kali ni saya menjatuhi. Petang ni ada masa sikit dan cuaca pun cantik kat luar. Jadi kita explore apa yang ada kita boleh buat dekat rumah ni. Rumah ni dia ada common hall yang sangat best. Boleh main bola. Kalau korang bawa ramai-ramai orang boleh buat meeting dekat sini. Memang ni dia kongsi tempat ni supaya orang ramai boleh lepak sini. Ini dapur yang dia ada. Sangat besar. Kalau nak masak kan untuk yang ramai. Yang ni tempat makan dia. Boleh 12 orang makan kat sini. Jadi fasiliti dekat sini memang sempoi . Okay, petang ni kita nak chill out sementara nak tunggu waktu berbuka puasa. Main dengan tuan rumah. Break dengan owner ni. Dia sebelum balik kena buat macam ni dulu. Dia ada petua. Itulah. Oi. Oh, lagi sikit kena buka awal ni. Kalau tak ada boleh buka awal dah. Allah, ni ada lagi satu can, ada lagi satu can. Ada lagi satu can. Muka kena fokus. Javelin. Gila, ada satu dah dekat. Important tu teknik. Tengok tu. Result nombor 2. Terkejut. Result nampak? Teknik dia. Kalau kita tengok balik, teknik dia important. Betul. Nampak? Usai lagi. Dia 3 kali pusing lagi dia akan bertambah. Ada. See? Nampak teknik. Teknik. Gini lagi. Dan nampak dia. Sebenarnya masak daging dan lagi-lagi prime cut bukan satu benda yang senang. Selalu kalau prime cut macam rib eye orang nak macam medium rare. Tetapi selalu kalau kata you all buat semua biasa kadang-kadang terlajak dia dah tak medium rare lagi. Jadi sebab itu kita buat ni. Ni inovasi kita orang. Kita ada ni dari Bako je. Angus short ribs hack kepada orang yang nak makan macam saya Saifunnah kan, tapi tak pandai. Contohnya macam Shibli, dia tak pandai buat benda ni. Dengan Bako je ni kita dah pre-cook siap-siap. You all tinggal rendam dekat air panas sekejap. Lepas tu tembak satu. Patutlah begitu mahal. Macam ni. Yang ni profesional. Okay, jangan buat di rumah kalau tak pandai. Kena banyakkan tengok YouTube. Yang ni profesional punya kerja. Pakcik travel buat macam ni jadilah. Tapi kalau tak nak merisikokan daging-daging prime-prime yang anda beli, gunakan saja Bako je. Oh, wah, tak muat. Allah.
Dah 2 minit tinggal. Aku dah buka. Okey, 15 saat lagi. Kita tengok. 10 9 8 Macam New Year pula. 7 6 5 4 3 2 1. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia punya lembut dia. Hui, ni cair di mulut ni. Kita review. Sen. plus. Cair di mulut. Hiling. Hari terakhir kami di Villa Ladang Olive ini, kami gunakan masa sepenuh dan sebaik-baiknya untuk bergaul dengan traveller lain dari negara Eropah. Keyakinan diri kami pada ketika itu melonjak tinggi. Walaupun suara tidak salah sedap mana, tapi kami cuba juga nyanyikan lagu-lagu klasik Citra Melayu Nusantara. Bulan mesra untuk peliku lara, penawar di asmara. Bulan bintang lampu alam, andai kata bintang menyepi, bulan tidak berseri, malam menjadi sunyi, tidak berseri lagi. Kita dapat layan sunset, dapat juga berbuka puasa dekat atas tu. Jadi memang save the best for last lah dia kata Sekarang ni kita nak check out daripada apartment kita. Untuk vacation memang kita suka pilih jenis-jenis property begini. Kadang-kadang ada kita saja nak berada di tengah-tengah bandar yang tidak pernah sepi. Tetapi kita suka berada di tempat yang sepi supaya peserta-peserta vacation ada satu perbandingan sama ada mereka ni adalah golongan yang hingar-bingar sukanya ataupun mereka ni golongan yang sepi. Saya sendiri suka kesepian. Dia rare penginapan ni pasal kita jumpa keramahan budi bahasa di kalangan warga Eropah. Biasanya Eropah ni macam hi bye bye. Ini dia very hospitality tu. Rare. Kita terasa hospitalized lah kat sini. Okey, kita ucapkan selamat tinggal kepada tuan rumah kita. Hello. Bye guys. Ready for the action, ready for the action. He's an action boy. Thank you very much. Bye. Okay, bye. Come to our farm. Ini baru Momen Villa Ladang Olive ini pasti akan jadi kenangan terindah kami semua. Namun perjalanan tetap diteruskan untuk sampai ke selatan Andalusia untuk kami merasai sedikit bayu laut Mediterranean. Asalnya nak tinggal sahaja di Malaga, tetapi kami tukar plan untuk terus ke Marbella supaya esok harinya kami dekat untuk ke wilayah Gibraltar dan Algeciras. Nasib kami sangat beruntung. Di sebalik awan hujan yang berpuput pergi meninggalkan kami pula dihadiahkan dengan fenomena dua air laut yang tak bercampur. Daripada kita punya penginapan, kita boleh nampak laut Mediterranean ini. Dia bercantum dua warna. Dia kelihatan seperti air sungai yang keruh mengalir ke dalam laut. Tetapi kalau daripada atas, dia adalah dua air yang tak bercampur. Kalau bercampur tu dia akan nampak dia faded. Dia gradual daripada coklat menjadi biru. Tetapi ini dua air laut yang berbeza yang tidak tercampur.
Depan kita ni memang menarik. Depan Laut Mediterranean dan di belakang sana adalah Afrika, benua Afrika. Jadi kita ke Spain lah sebenarnya. Salah satu pengalaman yang kita patut cuba ialah menginap di tepi laut. Perjalanan yang lebih menarik menanti. Jom ke Sevilla. Sebut betul-betul, not Sevilla, Sevilla. Nampak macam pemandangan dekat sini pagi-pagi dia agak dingin-dingin nak panas. Jadi matahari pun memancar cantik. Jadi kita kat sini relax saja walaupun dengan windbreaker macam ini tak sejuk sangat. Saya rasa macam king lah. Kau apa? King apa? Saya Prince. Prince. Saya Kim Jong Un. Yeah, saya macam artis Korea tu. Kim Jong Un bukan yang ni ke? Yang North Korea ni. Oh itu. Asal kena Alamak. potong tepi. Fun fact about Plaza de España ni, ada 3 movie yang shoot kat sini. Lawrence of Arabia, Star Wars 2 dan juga The Dictator. Bolehlah kita feeling Hollywood sikit. Satu lagi yang popular di Sevilla ialah flamingo. Dia memang akan ada sentiasa ada flamingo ni sebagai salah satu daripada attraction dia lah. Tetapi dia buat secara basking. Ciri-ciri flamingo dia memang kena tancap kaki kuat-kuat. Dekat sungai dekat Plaza España ni, dia ada 4 bridge. Shit, tahu tak kenapa dia ada 4? Ada menunjukkan utara, barat, selatan, timur. Bukan. Dia melambangkan the old kingdom of Spain. So dia ada Castilla, Aragon, Navarra, lagi satu Leon. Kalau kita tengok seni banner tempat ni pun, dia ada seni banner melambangkan keislaman kat sini. Semuanya banyak Christian influence. Kesahku dan buat aku tersenyum. Tadi dia kata dia Johan lah, dia inilah. Tengok dia bawa kita sampai mana. Kalau dibandingkan, Tadi di sini. Sekarang di sini lagi. Captain SN nampaknya setengah jam kita kena berenang nanti sekejap lagi. Kali halau kita. kalau dekat ni live location tu, namanya bukan saya kali ni. Oh, shit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Allah. Macam mana dah? Lah. Jangan. Sabar. Okey, ke depan terus. Ke depan. Ada. Situ. Ya. Dia halau kita. Kalau dekat ni live Aku malu. Dia orang tak nampak kan? Jalan. Bye. Okey, Cik. Bye. Tengok go. Ada. Sakit pakai baju lek. Awak tak tahu. Hari ni hari yang bersejarah untuk saya. Tahniah Hasan. Welcome to the club. Sibli dah lakukannya di Switzerland. Saya dah lakukannya di Sepanyol. di Tasik Raban. Asli di Australia. Terus tak jumpa. Dengan ini kita isytiharkan Tasik ini. Tasik SN. Okay, check ada GoPro tertinggal ke? Terima kasih kerana menonton episod prolog ini.
Jika namanya prolog, bermakna ini ialah episod rangkuman keseluruhan perjalanan kami di Sepanyol. Ikuti terus setiap episod pengembaraan kami berempat dari tim Vacation Travel ke Sepanyol pada minggu-minggu seterusnya. Dibawakan hanya oleh Ray TV. Kita akan mungkin overshot kalori dekat sini. Tak guna je puasa. Lepas tu kat sini melantak. Tapi apa pun kita beringat-ingat. Time aku nak vlog ni masa ni kau tak sibuk. Alah, leceh. Tadi senyap tu lah yang kita pergi vlog. Di sini ganja dah dihalalkan. Dah dihalalkan. Alamak, dapat sangat kan 5 ni. Okay, alright. Ini suara tak sampai. Suara tak sampai. Ada orang lah. Cannot. Tak nampak boyband pun. Nampak macam kepadanya. Salah je macam. Jom kita boleh masuk dekat dalam ni, dekat garden dia. Time ni lah dia nak cakap. Kata pepatah. Kata pepatah mengatakan. Tak apa nama? Pepatah mengatakan. Jadi Cordoba, Sepanyol.